Malaysia menerima sesuatu daripada Palestin. Bukan senjata, bukan wang, bukan perjanjian perdagangan. Sesuatu yang jauh berkuasa daripada semua itu. Sebuah kunci suci yang membawa makna begitu mendalam sehingga apabila diserahkan kepada Malaysia, dunia benar-benar terdiam sejenak. De manier steeds bermaris toward US. In de meer Palestin memilih Malaysia, gam memonada Arab yang lain. Elken Mesir, the Tashir, das. Sebelum saya dedahkan zikir personal di sebalik kunci ini, kalau anda sedang dengar darang, saya insyudha Anda. Seorang pengikut dari Eropah tulis komen di video lepas, kata Malaysia tidak relevan dalam geopolitik global. Kata suara Malaysia terlalu kecil untuk didengari. Saya cakap dia belum nampak apa yang Malaysia sebenarnya lakukan di pentas dunia. Kalau anda bangga jadi rakyat Malaysia dan percaya suara kita penting, tekan subscribe dan like sekarang. Tunjukkan kepada dunia bahawa kita bukan sekadar negara kecil di Asia Tenggara. Assalamualaikum dan selamat kembali. Untuk anda benar-benar faham betapa besar makna kunci ini, anda perlu faham dulu apa yang kunci itu wakili dalam budaya dan sejarah Palestin. Kerana ini bukan sekadar sekeping logam. Ini adalah simbol yang paling berkuasa dalam perjuangan rakyat Palestin. Dan nanti saya akan ceritakan satu momen spesifik yang berlaku semasa penyerahan kunci ini yang membuatkan wakil negara lain terpaku. Tapi kita mulakan dari akar umumnya dulu. Pada tahun 1948, berlaku apa rakyat Palestin panggil sebagai Nakba. Malapetaka besar. Lebih 700,000 rakyat Palestin diusir secara paksa daripada tanah air mereka apabila negara Israel diisytiharkan. Keluarga-keluarga yang distigmatisasi di tanah itu berabad-abad pernah meninggal ke rumah mereka di Skripha. Mereka estinar sepergi, beli Mike Helmer dan sebagai satu banda sega. Kunci rumah. Kunci-kunci itu bukan sekadar objek fizikal. Ia macam simbol harapan. Simbol di bawah smart hakik dan pulang. Suatu hari nanti, mereka akan membuka pintu rumah mereka semula. Generasi pertama menyimpan kunci itu. Kemudian mereka serahkan kepada anak-anak mereka. Dan anak-anak mereka serahkan pula kepada cucu-cucu mereka. Hari ini, 76 tahun selepas Nakba, kunci-kunci itu masih disimpan oleh jutaan keluarga Palestin di seluruh dunia. Di kem-kem pelarian di Lebanon, di Jordan, di Syria, di mana-mana sahaja rakyat Palestin bertaburan, kunci itu kekal. Jadi sampai bila Palestin menyerahkan sebuah kunci suci simbolik kepada Malaysia, ia bukan sekadar hadiah diplomatik. Ia adalah pengiktirafan tertinggikan oleh semua bangsa yang sedang berjuang untuk kelangsungannya. Ia bermakna Palestin mempercayai Malaysia dengan simbol paling suci perjuangan mereka. Dan itu bukan satu kepercayaan yang diberikan secara ringan. Sekarang, kenapa Malaysia? Kenapa bukan negara Arab? Kenapa bukan negara-negara yang secara geografi lebih dekat dengan Palestin? Jawapannya terletak dalam rekod sejarah yang kebanyakan dunia tidak tahu. Tetapi rakyat Palestin tidak pernah lupa. Malaysia adalah satu-satunya negara di Asia Tenggara yang tidak pernah, walaupun sekali, menjalinkan hubungan diplomatik dengan Israel. Bukan sekadar tidak mempunyai kedutaan. Malaysia secara aktif menolak sebarang bentuk normalisasi dengan Israel. Pasport Malaysia sendiri tertera dengan jelas bahawa ia sah untuk semua negara kecuali Israel. Cuba fikir tentang itu. Berapa banyak negara di dunia yang berani menyatakan pendirian sejelas itu pada dokumen perjalanan rasmi mereka? Dan ini bukan pendirian baru. Malaysia telah konsisten dengan sokongannya terhadap Palestin sejak era Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri pertama. Tunku sendiri merupakan salah seorang pengasas Pertubuhan Kerjasama Islam atau OIC yang ditubuhkan pada tahun 1969 sebagai tindak balas terhadap pembakaran Masjid Al-Aqsa. Ya, Malaysia memainkan peranan utama dalam menubuhkan organisasi yang kini mewakili 57 negara Islam di seluruh dunia. Dan sebab penubuhannya adalah untuk melindungi Baitul Maqdis. Kemudian datang era Tun Dr. Mahathir Mohamad. Di bawah kepimpinan Mahathir, Malaysia menjadi salah satu suara paling lantang di pentas antarabangsa dalam membela Palestin. Ucapan-ucapan beliau di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu secara konsisten mengecam pendudukan Israel dan menuntut keadilan bagi rakyat Palestin. Enamen merestore ready stingig helper Eibschurt semakadzini naftu ni the stat dari de kuasa-kuasa mpanya berat. Dan rakyat Palestin ingyang.
Seterusnya, Tun Abdullah Ahmad Badawi, Dato Sri Najib Razak, dan Tun Dr. Mahathir sekali lagi dalam pengganamannya di Malaysia tanpa pengecualian mengekalkan pendirian pro-Palestin. Ini bukan isu parti politik di Malaysia. Ini adalah pendirian nasional yang merentasi semua ideologi politik. Dan kemudian datang Dato Sri Anwar Ibrahim. Sebagai Perdana Menteri, Anwar Ibrahim telah mengambil pendirian yang sangat vokal dalam menyokong Palestin, terutamanya semasa konflik yang meningkat pada tahun 2023 dan seterusnya. Ucapan beliau di sidang kemuncak ASEAN di PBB dan di pelbagai forum antarabangsa secara konsisten menyeru keadilan bagi rakyat Palestin dan menuntut penghentian keganasan terhadap orang awam. Malaysia di bawah kepimpinan Anwar juga telah mengambil langkah-langkah konkret termasuk menghantar bantuan kemanusiaan dan menyokong usaha-usaha di Mahkamah Keadilan Antarabangsa. Tapi sokongan Malaysia bukan sekadar di peringkat kerajaan. Dan inilah yang benar-benar membezakan Malaysia. Rakyat Malaysia sendiri, tanpa mengira kaum dan agama, telah menunjukkan solidar biasa terhadap Palestin. Kutipan derma daripada rakyat biasa mencecah ratusan juta ringgit. Perhimpunan Solidariti dikuanari ratusan ribu peserta. Tubuh Tetapi yang dikaitkan dengan sukarikat Israel senda pesambutan meluas. Ini bukan arahan kerajaan, absolutely gerakan drat yang tulen, dan rakyat Palestin melihat semua ini. Mereka melihat subsyujal yang bukan Arab, bukan di Timur Tengah, terletak ribuan kilometer jauhnya, tetapi berdiri dengan mereka konsisten selama lebih 6 dekad. Tanpa berlebihan hang. Bersyarat, tetapi paling besar apabila kanan daang. Itulah sebab kunci suci itu diserahkan kepada Malaysia. Kerana Palestin bukan mencari negara yang kuat secara ketenteraan untuk melindungi mereka. Mereka mencari negara yang kuat prinsip, negara yang tidak boleh dibeli, negara yang tidak berkompromi apabila ia melibatkan keadilan. Dan Malaysia telah membuktikan dirinya sebagai negara itu. Sekarang ingat tadi saya sebut tentang satu momen spesifik semasa penyerahan kunci itu yang membuatkan wakil-wakil negara lain terpaku. Inilah ceritanya. Apabila kunci itu diserahkan, ia bukan diserahkan dalam bilik tertutup. Ia diserahkan di Ferrari. Andriake se serahkan tertutup. Beberapa negara Arab yang telah menandatangani perjanjian normalisasi dengan Israel, termasuk melalui Abraham Accords pada tahun 2020, menyaksikan sebuah negara Asia Tenggara menerima penghormatan yang mereka sendiri tidak pernah terima pada Palestin. Mesejnya sangat jelas. Palestin mitugzai kesetiaan lidhid kekuatan geografi. Prinsip lebih berharga daripada proximity. Dan ini memberi biar persoalan lebih besar. Apakah implikasi geopolitik perkara ini? Dengan menerima kunci suci simbolik ini, Malaysia secara efektif mengukuhkan kedudukannya sebagai salah satu suara moral terkuat di dunia Islam. Ini bukan tentang kuasa ketenteraan. Malaysia tidak mempunyai tentera yang boleh bersaing dengan kuasa-kuasa besar. Ini tentang kuasa moral, kuasa prinsip. Dan dalam dunia yang semakin sinis, di mana negara-negara membuat keputusan berdasarkan kepentingan ekonomi semata-mata, pendirian Malaysia yang teguh menjadi semakin jarang dan semakin berharga. Tapi ada kos untuk pendirian ini, dan kita perlu bersikap jujur tentangnya. Malaysia menghadapi tekanan daripada pihak-pihak tertentu yang mahu negara ini melunakkan pendiriannya. Tekanan ekonomi, tekanan diplomatik, tekanan yang kadang-kadang tidak kelihatan di permukaan tetapi dirasai di sebalik tabir. Negara-negara yang menormalisasi hubungan dengan Israel telah menerima insentif ekonomi dan ketenteraan yang besar daripada pemerintah. Malaysia mengklaim tidak menampilkan benefit, tapi pilihan data data dengan harga. No berbalas. Tanya rakyat Malaysia yang berdiri di Perhimpunan Solidariti. Tanya dermawan yang menyumbang wang mereka untuk bantuan kemanusiaan. Tanya ibu bapa Palestin yang menamakan anak mereka dengan nama Malaysia sebagai tanda penghan. Ya, ini benar-benar berlaku. Terdapat kanak-kanak Palestin yang diberi nama yang berkait dengan Malaysia sebagai penghormatan terhadap negara yang tidak pernah meninggalkan mereka. Sekarang izinkan saya ikat kesemuanya. Kunci suci yang diserahkan kepada Malaysia bukan sekadar simbol. Ia adalah pengiktirafan daripada sebuah bangsa yang sedang berjuang bahawa Malaysia telah berdiri bersama mereka apabila ramai negara lain memilih untuk berpaling. Ia adalah peringatan bahawa dalam hubungan antara bangsa, kadang-kadang negara yang paling kecil membuat kesan yang paling besar.
Dan iyo adalah bukti penelitian berprinsip dirukunkan serestania dalam dunia yang sering mengutamakan kepentingan diri. Rakyat Malaysia patut tahu tentang perkara ini. Bukan untuk megah. The streaming entitas the ham tanah diukumi korta them hilaral thatasku that usangava Satan da brander from Rasamifling. The story de prinsip abdi seluruh mendesa nasakyu uma kompromi. Jadi, at tiga perkara ini saya mau indalkan manthis anime view ini. Pertama, kunci suci dalam budaya Palestin adalah simbol paling berkuasa perjuangan mereka. Penyerahannya kepada Malaysia membawa makna juia diukur dengan wang. Kedua, Malaysia setelah carry selatan pendirian pro-Palestin secara konsisten memaham dekat dan pernah berkompromi mendekat unik sejak shooting negara terdiam. Ketiga, sokongan Malaysia bukan sekadar di peringkat kerajaan, tetapi datang daripada hati rakyat sendiri. Dan inilah yang dimaksud dalam membedakan Malaysia daripada negara-negara lain. Kalau video ini menyentuh hati Anda, kongsikan. Kongsikan dengan setiap rakyat Malaysia yang perlu tahu bahawa negara kita dihormati atas sebab yang betul. Tinggalkan komen dan beritahu apa perasaan Anda apabila mengetahui Palestin memilih Malaysia untuk menerima simbol paling suci perjuangan mereka. Subscribe kalau anda belum lagi, kerana cerita net terus bros at the rakin. Nomau cerita has dam sejam, things that setelah you senyap. Ke jampai, dem duasen.